Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam #09educators. Salam Ting Bingarah Teknologi Maklumat Komunikasi TMK Sektor Pembelajaran JPN Negeri Perlis akan menjadi moderator anda sepanjang program ini berlangsung. Pertama kalinya, saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua penonton yang sudi bersama dalam program petang ini. Yang mana dikala kita lihat di luar sana, kalau bahasa Perlisnya panas lik-lik, panas merambang. Tapi mai akhir lepas Jumaat tadi dah mula mai bunga-bunga hujan. Jadi saya berharaplah para penonton yang hadir bersama pada petang ini dapat bersama kami daripada awal hingga akhir siaran. Okey, terlebih dahulu kita pada hari ini beruntung kerana pada sesi perkongsian Cikgu Jora Digital dapat kita mendengar sendiri cerita, kisah, pengalaman serta tip-tip yang bakal kita kongsi bersama dengan tetamu khas kita, iaitu yang pertama Cikgu Julie Moziana, yang mana merupakan pemenang CJD bagi tahun 2020. Kemudian tetamu kedua kita iaitu Cikgu Siti Faridah, merupakan pemegang CJD tahun 2021. Dan akhir sekali tetamu kita Cikgu Khairil Azmir, merupakan pemenang CJD tahun 2021. Jadi untuk malam semua, Perlis kita ada tiga permata yang mana mereka ni menang di peringkat kebangsaan. Jadi alangkah untungnya kita untuk kita dengar sendiri apakah tip-tip, perkongsian bagaimanakah mereka menjadi CJD ni daripada zero to hero. Jadi sebelum tu saya nak bawa semua penonton lihat ataupun kita ambil cakna apa itu Cikgu Juara Digital. Untuk maklumat semua, Cikgu Juara Digital ialah program kita Ekonomi Corporation secara eksklusif untuk mencari guru yang menetapkan penanda aras dalam hal teknologi pendidikan di Malaysia. Bahasa umumnya, macam mana kita mengajar di sekolah itu, kita deliverkan maklumat. Jadi harian kita, rutin kita harian itu, kita tak perasan, kita tak apa-apa ambil bab, rupanya kita ni salah seorang daripada calon yang bakal masuk untuk pertandingan Cikgu Juara Digital. Saya berharap daripada para penonton yang dengar pada petang ini, cuba ambil perhatian, ambil cakna sehingga ke akhir rancangan. Okey, untuk makluman semua, program Cikgu Juara Digital ini bermula pada tahun 2019. Yang mana kita dahulunya ni pandemik, dan kemudian 2020, 2021 dan ini 2022. Jadi untuk melemah semua lagi, objektif dia untuk meningkatkan teknik potensi tinggi guru untuk menjadi guru cikgu juara digital, untuk meningkatkan dan melatih guru-guru lain. Untuk dalam YouTube pada petang ini, kalau warga daripada negeri Perlis mesti perasan dekat rambut kangak tu ditulis Perlis Go Digital. Jadi kita ambil lah cabaran kerajaan negeri Perlis pun seiring dengan kita untuk kita jadikan negeri Perlis ini sebagai warga ataupun rakyatnya yang celek digital. Jadi saya harap dengan perkongsian yang kita akan tayangkan atau kita kongsi sebentar lagi dapat membuka mata guru-guru di Perlis ini terutamanya, ataupun guru yang di luar sana, untuk sama-sama kita sertai cabaran Cikgu Juara Digital 2022. Untuk maklumat tuan-tuan, sebentar lagi pihak IMIN akan kongsi dengan tuan-tuan di ruangan chatting itu tentang bagaimana untuk menyertai penyertaan untuk guru juara digital ini. Jadi boleh tengok dalam chatting box itu akan dipaparkan link untuk mengetahui apakah peraturan, cara dan sebagainya. Untuk maklumat semua, di samping itu juga kami bekalkan nanti link untuk para penonton untuk mendapat 2 jam mata kredit SPL KPM untuk sama-samalah kita ikuti daripada awal sampai akhir. Jadi kini tibalah masanya untuk majlis menjemput tetamu istimewa kita yang pertama, iaitu Cikgu Julie Muzianda, juara Cikgu Digital 2020, yang dahulunya mengajar di SMK Kuala Perlis, sekarang bertugas di SSTP JPN Perlis, untuk menyampaikan perkongsian beliau. Dengan segala hormatnya, dipersilakan Cikgu Juara Digital 2020, Cikgu Julie.
Juli dari SNK Kuala Perlis. Menjadi satu kebanggaan kepada sekolah kami apabila dipilih sebagai salah sebuah sekolah My Digital Maker Champion School oleh pihak MDEC sejak tahun 2018. Program ini mendatangkan manfaat kepada pelajar kami yang sebahagian besarnya terdiri daripada keluarga golongan B40. Saya, selaku penyelaras bagi program ini, mengucapkan terima kasih kepada semua pihak atas penglibatan dan kelancaran program ini. I'm Faizan, a science computer student, and I'm proud to be a digital maker student. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tahniah dan terima kasih Cikgu Juli. Sesungguhnya kejayaan ini tercapai hasil daripada kerjaan, sokongan rakan sejawat dan anak-anak murid, di samping komuniti yang terlibat dengan usaha-usaha bersama. Semoga kejayaan ini memberi motivasi kepada semua. Ya, tahniah. Tahniah dan terima kasih Cikgu Yuli. Teruskan usaha murni ini ke arah kecemerlangan anak-anak didik kita. Satu haluan, sehaluan. Tahniah Cikgu Juli. Teruskan berdigital dari Admin Digital Classroom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Imam Syafi'i, MIE Expert dari Indonesia. Salam untuk sahabat saya Cikgu Juli. Semoga selalu berjaya. Tahniah. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Selamat petang. Apa khabar penonton-penonton yang berada dalam talian YouTube channel SSTP JPN Negeri Perlis? Baiklah, saya Cikgu Juli Mozianda binti Ahmad. Sebelum ini saya mengajar di SMK Kuala Perlis dalam mata pelajaran Sains Komputer dan juga Asas Sains Komputer. Dan saya telah masuk ke JPN ke Sektor Sumber dan Teknologi Pendidikan pada tahun lepas. Dan saya ingin berkongsi tentang kisah ataupun apa yang saya buat di SMK Kuala Perlis pada sebelum ini. Baiklah, di sini saya akan kongsi berkenaan dengan resume ataupun profil yang saya hantar pada tahun 2020. Saya dimaklumkan dia tiada format yang khusus untuk kita hantar pencalonan. Okey, cikgu-cikgu ataupun pemimpin di luar sana boleh menghantar dalam apa jua format, tapi saya memilih untuk menghantar format slide lah, okey, supaya senang evident diletakkan. Baik, dalam perkongsian ini saya bahagi kepada lebih kurang 7 bahagian. Okey, yang pertama of course lah mestilah maklumat peribadi. Okey, kerana untuk dinilai, juri nak nilai dia kena tahu dulu kita ni macam mana kan. Okey. Kemudian yang pertama saya letakkan penyebaran ilmu pendidikan digital yang saya bahagikan pada peringkat sekolah, peringkat negeri, peringkat kebangsaan dan juga peringkat antarabangsa. Okey, kedua, pengurusan program ataupun aktiviti pendigitalan saya di sekolah. Okey, seterusnya yang ketiga, pengintegrasian teknologi dalam PDP saya. Dan saya selitkan juga keberhasilan murid dan sedikit pengiktirafan yang saya perolehi. Dan dalam pada yang sama, saya letakkan juga inovasi yang dihasilkan. Okey, maklumat peribadi saya go through Okey, ini slide memang yang saya hantar. Saya kongsi ni memang tak ada delete-delete. Inilah yang saya hantar. Penyertaan pada tahun 2020. Okey, cikgu-cikgu boleh letakkan list ataupun apa yang cikgu buat. Okey, macam yang sekarang ni kita di waktu PKP ni, saya pasti ramai yang di luar sana terlibat dengan ataupun banyak bahan secara maya, kan? Kita mengajar dalam YouTube ataupun membuat TikTok dan sebagainya lah. So itu adalah salah satu contoh penyebaran lah, okey, penyebaran ilmu.
Okey, di antara penyebaran ilmu apabila saya menjadi Microsoft Innovative Educator Expert lah, bermula tahun 2017 hinggalah sekarang. So itu secara tak langsung kita berkongsi dalam Microsoft, okey, dalam aplikasi Microsoft. Okey. Kemudian ni peringkat antarabangsa, saya tak pergi satu persatu ya. Okey. Selepas saya listkan, okey, kita list down kan, kita mesti letakkan evidence. Evidence ni yang kukuhlah, yang kuatlah untuk kita buktikan bahawa betul yang kita apa yang kita listkan tu betul, okey. Kita listkan, letak gambar sekeping pun okey dah, tak perlu nak banyak-banyak kan. Okey. Ini bahagian kebangsaan, peringkat kebangsaan. Okey, yang mana panel saya menjadi panel ataupun saya menjadi jemputan, saya sertakan di sinilah. Okey. Sama je dia punya corak ataupun dia punya evidence saya bermula dengan list and then saya letakkan evidence. Okey, kemudian di peringkat negeri, okey, saya juga secara tak langsung masa sebelum ni bila mengajar sains komputer dan asas sains komputer, secara tak langsung saya juga menjadi jurulatih utama dalam subjek tu. Jadi terlibatlah, terkenalah digital tu kan. Okey, selain daripada peringkat negeri, peringkat sekolah. Okey, peringkat sekolah pun saya nyatakan juga, walaupun peringkat sekolah ni untuk makluman saya juga penyelaras ICT sekolah. So secara tak langsung saya punya JD saya adalah berkaitan dengan pendidikan digital. Okey. Selain daripada peringkat saya nyatakan peringkat sekolah, evidence pun bersama pengurusan, pihak pengurusan memang terlibat sepenuhnya lah bila jadi penyelaras ICT. Okey. Baik. Elemen yang kedua, kita tunggu selepas ini. Okey, kembali bersama lagi. Baik. Okey, elemen yang kedua adalah berkaitan tentang pengurusan program ataupun aktiviti-aktiviti yang saya jalankan berkaitan dengan digital lah. Okey, tadi penyebaran, yang ni pengurusan lah. Okey, yang ni pun sama, saya listkan. Okey, kebetulan sewaktu saya mengisi form ini, ketika itu saya diminta oleh jabatan untuk mengisi satu lagi profil untuk anugerah. Jadi dua dalam satu lah. Okey, jadi semasa itu ada format untuk untuk anugerah tersebut. So yang ni adalah berdasarkan format anugerah ketika itu. Okey, saya list kena saya bersama tim ICT saya pernah membuat satu tadarus ton. Okey, kalau cikgu perasan tadi semasa video awal ada sahabat saya daripada Indonesia. Okey, sahabat saya Indonesia tu dia juga merupakan seorang MIE expert, wakil daripada Indonesia. Kami membuat kolaborasi Skype. Okey, tadarus ton menggunakan Skype bersama 6 buah sekolah di seluruh Malaysia dan juga satu buah sekolah di Indonesia lah. Yang itu merupakan satu pengalaman yang sangat sangat bermakna bagi kami. Kerana selain daripada kita menjadi mengimarahkan bulan Ramadan tu, kita juga dapat menggunakan Skype dalam pendidikan Islam. Okey. Baik. Selain daripada program aktiviti yang kita jalankan, okey, kita selitkan juga evidence. Okey, evidence macam yang saya cakap tadi, setiap evidence tu penting bagi menunjukkan kerja buat kita. Okey, memang mungkin agak sukar dapatkan evidence sebab kadang-kadang kita buat kerja tu kita terlupa ambil gambar. Kita mengajar kita tak ambil gambar pun. Okey, apa yang saya boleh sharing tips di sini? Telegram.
saya memang menggunakan sepenuhnya Telegram untuk evidence-evidence saya. Okey, sama macam Cikgu L semalam, dia beritahu, dia kata dia ada Telegram private sendiri. Ya, sama juga macam saya. Saya simpan, saya bermula Telegram ni 2016. So, gambar-gambar memang tak ada masalah lah bagi pihak kami. Sebab senang nak cari. Okey. Dan selain daripada tu, bila kita buat satu aktiviti, kita showcasekan. Kita letakkan dalam media sosial. Contoh Facebook kan. Bukan tujuan untuk menunjuk-nunjuk atau tujuan untuk mengatakan, oh ni kerja, kita banyak kerja ke, kita buat ke. Itu adalah untuk evidence sebenarnya, nak letakkan bahan bukti yang senang kita capai. Dan selain daripada itu, kita nak bagi motivasi kepada rakan-rakan di luar sana untuk orang kata apa, sama-sama buatlah kan. Okay, benda yang baik kan, kita boleh sharing. Okay, ni evident-evident. Okay, tak, orang kata tak best lah selitkan apa yang kita guna dalam PDP kita. Okey, bahagian ketiga saya fokuskan kepada pengintegrasian teknologi dalam PDP saya. Okey, subjek sains komputer dan juga ASK lah. Okey, kat mana saya buat, kat mana saya gunakan Microsoft Suite, Immersive Reader, Microsoft. Kadang benda ni simple, cikgu rasa macam, oh semua orang buat, PowerPoint semua orang buat. Tapi apa kelebihan dia, apa wow factor yang cikgu buat dalam PDP tu, cikgu letakkan sebagai apa, list down kan dalam cikgu punya evidence lah. Okey. Baik, macam biasa evidence. Okey, saya selitkan juga keberhasilan murid. Murid yang saya bawa pergi pertandingan yang berkaitan dengan digital. Of course lah, memang kalau surat sampai IT, pertandingan IT tu memang kita lah secara tak langsung terlibat. So saya selitkan juga keberhasilan yang dapat. Pencapaian dia di peringkat mana, pada tahun bila. Kat sini saya nyatakan 3 tahun yang kebelakang lah. Saya listkan 3 tahun yang kebelakang. Okey. Ni sedikit perkongsian tentang persembahan Cola and Drop Band. Okey. Yang mana pelajar-pelajar kami diminta membuat satu persembahan semasa anugerah pembestarian sekolah pada tahun 2019. Alhamdulillah diberi kepercayaan oleh pihak BTP pada ketika itu, yang kini SSTP, okay, supaya pelajar membuat kelainan dalam menggunakan alat muzik yang ada kaitan dengan digital. Okay, kami mencari sekolah ada tak iPad kepada pelajar-pelajar, memang tak ada. So Alhamdulillah ada pelajar yang berbakat menggunakan Android sebagai alat muzik. So di situlah tertubuhnya Cola and Drop Band, yang mana mereka ini di membuat persembahan lah semasa anugerah tersebut. Okey, saya selitkan juga pengiktirafan yang diperolehi. Okey, ni di antara 3 tahun yang sebelum ni lah. Okey, evident. Okey, kemudian inovasi. Inovasi yang saya nyatakan di sini sama ada saya terlibat dalam pengurusan di sekolah. Okey, contoh QR code. Dahulu pada tahun 2018-2017, masa tu siapa buat QR code tu baru lagi lah. Ha, sekarang ni Mas Jatera dah biasa dengan QR code. Jadi dah sangat familiar lah. Okay. Kemudian buku pengurusan kan. Ada sekarang sekolah dah tak print dah. Dia menggunakan apa flip. Any flip sahaja bagi dekat guru untuk mengurangkan apa kewangan lah. Okay, dari segi sumber kewangan. E-buku program, e-pelaporan dan terkini adalah ERPH, satu perlis menggunakan ERPH. Okey, ERPH start daripada tahun lepas. Okey, ini evident. Baik, inovasi yang dihasilkan pelajar bersama dengan pelajar pun saya nyatakan di sini di dalam saya punya resume. Okey, dan saya selitkan juga perancangan masa depan. Okey. Ini dah, saya dah berpindah ke SSTP lah dan ada rakan saya tim ICT yang meneruskan juga. Sedikit sebanyak adalah juga sambungan tu. Okay, so saya harapkan sedikit orang kata format yang saya lampirkan, cikgu boleh guna, cikgu boleh jadikan panduan. Terpulang pada cikgu, cikgu nak guna elemen yang sama ke ataupun cikgu ada idea yang lain, cikgu meletakkan dalam Canva ke ataupun dalam PowerPoint dalam Word ke, terpulang. Okey, tapi dan dia memang tak ada format. Saya bertanya kepada wakil daripada MDEC, Encik Johan, dia kata memang tak ada satu format lain. Okey. So open cikgu, cikgu boleh guna. Dan pentadbir-pentadbir pun boleh juga isi. Memang cikgu layak.
Okey, cikgu boleh keluarkan apa aktiviti-aktiviti digital yang cikgu dah buat di sekolah bersama cikgu punya tim di sekolah. Okey, mungkin ada cikgu ICT cikgu yang membawa ke pertandingan. Kalau tak kerana sokongan cikgu, macam mana boleh dapat kan? So, itu pun di antara cikgu punya bukti lah ataupun sokongan cikgu dalam resume cikgu. Okey, alhamdulillah saya bersama 5 orang, Tok Razif, kemudian saya dan akhirnya cikgu Go. Okey. Dan ketika itu ni hadiah di hadapan ni, kami dapat satu piala, semua kami dapat piala, top 16 pun dapat piala dan yang di depan ni adalah daripada BSTP. Okey, selain daripada sijil, alhamdulillah rezeki dapat juga Surface Go. Okey, dan ada tambahan drone. Drone dan juga robot soccer stadium lah kalau tak silap saya. Okey, itu semua sampingan lah. Hadiah tu bukanlah orang kata yang dikejar-kejar. Dan anugerah ni, pencapaian ni pun bukan satu yang saya, matlamat saya dalam saya punya aktiviti di sekolah. Itu sebenarnya tugas dan tanggungjawab. Dia datang di akhir. Okay? Rezeki ni datang di akhir saya punya perkhidmatan di sekolah. Okey, selain daripada hadiah-hadiah tersebut, kami juga diberikan kursus lebih kurang setahun tahun lepas, okay, pelbagai kursus untuk meningkatkan kemahiran digital guru-guru. Memang sangat best cikgu, kami dalam satu team dah rasa macam family dah. Okey, dah rasa macam keluarga, kami dapat ilmu yang mana kalau kita pergi keluar mesti kena berbayar. Okey, yang ni kita dapat free. So bila kita dalam satu community, orang yang passion dengan IT, orang yang passion dengan teknologi, dia sangat sangat seronok. Okey, so cikgu, saya harapkan cikgu-cikgu di luar sana jangan lupa isi form borang dan jangan rasa rendah diri. Cikgu memang layak. Okey. So cubalah untuk orang kata beri satu keyakinan pada diri sendiri dengan menghantar borang ataupun calon sebagai cikgu juara digital. Okey, saya rasa itu saja daripada saya. Saya serahkan kembali kepada moderator. Bring your A-game. Dunia pendidikan sudah berubah. Semuanya sudah berbeza. Kita tidak lagi boleh gunakan cara lama. Snap telah merupakan satu game changer. Pengajaran dan pembelajaran akan menjadi lebih menarik. Now introduced in Sekolah Tuan Guru Ipoh, College Yayasan Saat Melaka, Sekolah Menengah Sains Tapah, and Schools in Perlis as part of our pioneering early adoption drive. Statisticalized based on 80% of educators and students agree that organizing school tasks is now made easier with SNAP. Mudahnya guna SNAP. Saya boleh bagi homework, marking, semua dalam SNAP je. Siap pada rekod dan analisis. Mudah saya nak pantau tugasan murid. Teknikal support pun ada kalau saya perlukan bantuan. Based on my experience, SNAP is the coolest app I've ever seen. We can play games while learning new things and even send our works with just a few clicks. In short, SNAP makes my life easier. Books of using SNAP, free subscription, Google Classroom integration, performance report and analysis, gamification features, rewards program, and equal profit sharing with schools on income received from advertisements. Interested to learn more? Just ask Adri. SNAP, bring your A game. Terima kasih diucapkan kepada Cikgu Juli atas perkongsian yang penuh makna sebentar tadi. Mudah-mudahan para penonton mendapat gambaran berkaitan cikgu juara digital tersebut. Sebelum itu, ingat
seperti Cikgu Juli kata tadi, simpan evidence ataupun bukti. Cikgu, sepanjang cikgu buat sebarang apa-apa yang berkaitan dengan PDPR, PC cikgu dan sebagainya lah, untuk kita jadikanlah ia bahan untuk kita sertai cikgu juradi kita. Untuk malaman, penonton-penonton semua boleh lihat di ruangan chat YouTube, iaitu kami sertakan link untuk mengisi kehadiran pada hari ini untuk kita masukkan 2 jam kredit di SPRKPM. Kemudian sekiranya para penonton ada soalan-soalan untuk ditanya, boleh tanya di ruangan chat tersebut. Nanti di akhir kita punya slot, kita akan jawab soalan-soalan tersebut. Okey, alhamdulillah, tanpa melengahkan masa, majlis menjemput tetamu istimewa kita yang kedua, iaitu Cikgu Siti Faridah dari SMK Derma, untuk sama-sama berkongsi ilmu dan input kepada kita. Dengan segala hormatnya, dipersilakan tokoh CJD 2021, Cikgu Siti Faridah. Sejak proses pengajaran dan pembelajaran secara bersemuka di sekolah tertangguh, warga pendidik menyesuaikan diri dengan norma baru, mengajar secara dalam talian. Bagi seorang guru di Kanga Perlis, sanggup mengeluarkan modal untuk menjadikan sebuah bilik di rumah sebagai studio untuk terus mengajar. Cikgu Siti Faridah Mat, 34 tahun, yang juga guru sains dan kimia dari Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Derma di Kanga, menonjolkan kreativiti dalam memastikan pelajar yang tidak tercicir dalam pelajaran. Hai, assalamualaikum. Saya Cikgu Siti Faridah binti Mat. Saya seorang guru di SMK Derma Kanga Perlis. Di belakanglah, keep on explore, terus menerajui teknologi yang sesuai dengan streaming. Terima kasih diucapkan kepada sektor pembelajaran dan MDEC atas jemputan pada petang ini. Pertama sekali, saya ingin memohon maaf kerana saya tidak dapat live bersama-sama dengan dua lagi rakan digital saya. Walau bagaimanapun, video ini saya akan berkongsikan tentang kisah digital saya bersama cikgu juara digital. Terima kasih moderator atas ruang perkongsian Cikgu Omar daripada sektor pembelajaran. Saya perkenalkan diri saya Cikgu Siti Faridah. Sekarang tengah berkhidmat di SMK Derma Kangar Perlis. Pengalaman mengajar saya adalah lebih kurang 12 tahun. Saya sekarang sedang mengajar subjek mata pelajaran kimia tingkatan 4 dan 5 dan juga mengajar subjek sains tingkatan 1. Okey, apa itu Cikgu Juara Digital dari sisi saya lah. Cikgu Juara Digital ni adalah satu program setuang kepada cikgu untuk meningkatkan kemahiran teknologi dalam memberi inspirasi kepada guru lain dan dapat memberi latihan kepada guru lain juga. Saya adalah top 30 Cikgu Juara Digital bermula tahun 2021. Bagaimana saya boleh memohon Cikgu Juara Digital? Saya sendiri terinspirasi dengan cikgu-cikgu juara digital tahun 2020 seperti yang kita kenal, Cikgu Aman, Cikgu Helmi, Cikgu Razif, Cikgu Juli dan juga Cikgu Goh. Daripada tahun 2020, saya telah memasang niat untuk mengisi borang permohonan Cikgu Juara Digital pada tahun 2021. Walaupun saya tak tahu saya layak ataupun tidak, tetapi saya suka menjadikan peluang ini sebagai platform untuk saya menguji adakah saya layak termasuk dalam pasukan Cikgu Juara Digital. Dan alhamdulillah, saya terpilih sebagai top 30 Cikgu Juara Digital mewakili negeri Perlis bersama Cikgu Khairil Azmi.
apa yang cikgu-cikgu ingin kongsikan dalam resume, apa yang saya buat adalah kita senaraikan sumbangan dan pelibatan kita di setiap peringkat. Peringkat sekolah, peringkat negeri, peringkat kebangsaan jika ada dan peringkat antarabangsa. Sumbangan dan penglibatan kita tak semestinya mempunyai pencapaian yang tinggi. Jika kita menjadi peserta sekalipun, kita senaraikan. Itu adalah kerja buat kita. Dan semua yang kita senaraikan tu adalah sebenarnya perkongsian amalan terbaik kita. Okey, nanti cikgu akan isi resume. Bagaimana saya mengisi resume saya? Saya senaraikan sumbangan saya di peringkat sekolah, negeri, kebangsaan dan antarabangsa jika ada. Cikgu ambillah dalam 3 tahun terkini. Okey, cikgu jangan risaukan tentang pencapaian setiap sumbangan di setiap peringkat itu. Jika kita menjadi peserta sekalipun, itulah kerja buat kita. Dan itulah perkongsian amalan terbaik yang saya kongsikan di dalam resume saya. Tahun seterusnya, saya berkongsikan lagi sumbangan saya, iaitu saya terlibat aktif dalam pasukan Cikgu Tube. Apa itu pasukan Cikgu Tube? Pasukan Cikgu Tube adalah pasukan yang mana menghasilkan video PDPC untuk digunakan sebagai video untuk kaedah flip classroom di dalam kelas. Pelajar boleh belajar di video cikgu di YouTube sebelum masuk ke kelas. Kaedah flip classroom ni saya masih gunakan sehingga sekarang tahun 2022. Sekarang ni kaedah flip classroom ni saya dah mula beralih daripada YouTube ke aplikasi TikTok kerana ia lebih mudah dan cepatlah. Okay. Kalau cikgu lihat di media sosial saya, YouTube, TikTok ataupun Instagram yang mana saya menggunakan nama Cikgu Siti Share, saya suka berkongsikan contohnya pengajaran asan sebelum kita mengajar isi kandungan. Saya melihat kaedah flip classroom ini dapat membantu anak murid saya di mana kami telah memendekkan masa untuk saya briefing tentang prosedur eksperimen. Pelajar telah melihat video dengan jelas. Jadi di dalam kelas saya hanya perlu membimbing dan kami akan terus menganalisis data eksperimen tersebut. Seterusnya dalam resume saya, saya teruskan dengan tahun 2020, apakah perkongsian amalan terbaik saya, apakah sumbangan saya. Tahun 2020 kita tahu adalah tahun yang agak sukar untuk pendidik semua kerana ia bermula tahun di mana kita PKP. Tahun itu dengan kemahiran menghasilkan video, saya telah memberi sumbangan di dalam program Perlis Mengaji di bawah SPP Negeri Perlis lah, JPN Negeri Perlis. Okey, dalam program tersebut saya teruskan lagi sumbangan saya pada tahun 2021 iaitu Perlis Online Teaching. Okey, cukup tentang resume. Sekarang saya akan berkongsikan bagaimana cikgu ingin mulakan berkongsi tentang video kisah digital cikgu yang cikgu akan masukkan sekali dalam borang permohonan. Okey, dalam video kisah digital cikgu, cara saya adalah saya berkongsikan gambar-gambar video kerja buat kita. Saya dah biasa dengan semua kerja yang saya lakukan, saya akan berkongsikan di media sosial saya. Jadi saya hanya perlu cari semula gambar-gambar ataupun video tentang apa kerja buat kita dan kita jadikan ia satu video lah. Setengah rakan-rakan guru bertanyakan soalan, adakah saya sibuk apabila setiap perkara yang kita buat tu kita audio, tapi perkara tersebut jadi biasa. Jadi kita tak rasa benda tu sibuk. Contohnya buat video flip classroom, bila kita dah biasa, mula-mula saya sendiri pun kurang kemahiran dalam membuat video lah. Saya kurang kemahiran, tapi bila berlatih kita ada niat untuk menghasilkan ataupun sentiasa dokumentasikan kerja buat kita. Kenapa saya kongsikan di media sosial? Kenapa setiap program perkara yang kita buat saya kongsikan adalah untuk memberi inspirasi kepada guru lain. Ini bukan bermakna kita rasa kita hebat, tetapi
apabila kita melihat guru-guru lain berkongsi tentang kerja buat diorang, ia memberi inspirasi pada kita, dan saya rasa tanggungjawab kita pula untuk berkongsi kerja buat kita agar memberi inspirasi kepada guru-guru lain. Dan disitulah bagaimana kita boleh kumpulkan semula kerja buat kita dan kita hasilkan video untuk dihantarkan dalam borang permohonan Cikgu Juara Digital. Dalam setiap perkongsian saya di media sosial, ada satu perkongsian saya yang telah membuatkan saya lebih bersemangat untuk terus memberi inspirasi sebagai Cikgu Juara Digital. Iaitu pada tahun 2020, satu video saya di Twitter saya, Cikgu Siti Share, telah tular. Tular iaitu saya menggunakan teknik green screen. Tapi sebenarnya video itu adalah saya tengah berlatih untuk memberi sumbangan terhadap video TV pendidikan untuk RTM. Okey, apabila video itu tular, nama saya telah keluar di media-media, di apa, media-media sosial web portal lah. Okey, dan salah satu daripada kesan daripada tular itu, saya telah mendapat offer ataupun kerjasama dengan syarikat telco iaitu Maxis untuk iklan Hari Kemerdekaan ataupun Bulan Kebangsaan pada tahun 2020. Iklan tersebut saya anggap saya mewakili guru-guru di seluruh Malaysia yang telah orang kata mencari inisiatif memberi sumbangan dalam PDPR dalam pandemik yang kita telah lalui. Sekarang telah setahun saya berada dalam pasukan Cikgu Juara Digital di bawah MDEC ni. Saya ingin berkongsikan tiga sebab kenapa anda di luar sana perlu memohon pencalonan Cikgu Juara Digital ni. Satu adalah apabila anda menjadi Cikgu Juara Digital, anda akan mendapat bengkel-bengkel berkaitan dengan digital secara percuma. Okey, bengkel-bengkel tersebut sangat bermanfaat dalam mengasah anda punya kemahiran digital yang boleh digunakan dalam kejayaan kita sebagai guru lah. Yang kedua, anda akan mendapat circle yang positif kerana Cikgu Juara Digital telah memfokuskan kepada seluruh negara. Jadi anda akan berada di dalam kumpulan yang positif yang akan meningkatkan semangat anda dalam menghasilkan lebih banyak produktiviti kerja. Dan yang ketiga, mendapat hadiah seperti sijil, plak, dan pada tahun lepas kami top 30 telah mendapat satu tab Samsung. Terima kasih MDEC. Okey, setakat ini sajalah perkongsian saya mengenai kisah digital saya. Sepanjang perjalanan saya sebagai Cikgu Juara Digital, saya ingin berterima kasih kepada pihak-pihak yang banyak membantu dalam memberi sokongan kepada kemahiran digital saya, iaitu terutamanya pentadbir saya, Tuan Pengetua saya, Puan Fauziah binti Abdul Hamid. Semua daripada JPN Perlis, daripada SSTP, daripada Sektor Pembelajaran dan rakan-rakan guru di sekeliling saya. Terima kasih. Okey, alhamdulillah, terima kasih. Demikianlah tadi sedikit sebanyak perkongsian Cikgu Juara Digital kita tahun 2021, Cikgu Faridah. Banyak input dan tip yang telah diberikan tadi. Mudah-mudahan, saya haraplah, saya menyeru agar semua warga pendidik, cikgu-cikgi di luar sana, untuk kita sama-sama isi form itu, masuk. Menang tak menang, kira lain. Okey. Okey, pejam celik, tak perasan. Pula masa cepat berlalu. Kita ada lagi seorang tetamu jemputan kita yang akan berkongsi pada petang ini, iaitu Cikgu Khairil Azmir, merupakan tokoh Cikgu Juara Digital pada tahun 2021. Untuk membuat perkongsian beliau. Beliau merupakan tenaga pengajar di SMK Al-Alawiyah Kangar Perlis atau Semekap. Dengan segala hormatnya, majlis menjemput tokoh CJD 2021, Cikgu Khairil Azmir. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Khairil Azmir bin Ahmad. Saya cikgu di SMK Agama Perempuan Al-Alawiyah Kangar. Saya menggunakan pelbagai media digital untuk PDPR saya. Antaranya ialah saya menggunakan platform YouTube. Jadi murid-murid saya dapat menggunakan
platform ini untuk flip classroom ataupun untuk ulang kaji mereka. Dan saya apa video yang saya hasilkan ni, sebagaikan genre video saya tu, saya upload ke YouTube untuk cuba menarik perhatian anak murid saya belajar secara maya. Okey, kemudian saya juga menggunakan platform Facebook. Okey, saya berkongsi video-video yang menarik tentang pembelajaran seni digital ni daripada akaun-akaun sahabat-sahabat FB saya tu ataupun akaun-akaun grup FB saya. Jadi saya berkongsi di sini dan di samping itu juga saya ada FB page, iaitu karya-karya seni. Saya telah menjual karya-karya seni diri saya dan anak-anak murid saya ni di platform jual beli karya seni. Saya juga merupakan bendahari Persatuan Pelukis Negeri Perlis. Saya berkongsi maklumat-maklumat seni di Negeri Perlis melalui FB. Saya juga menghimpunkan video pendidikan seni visual tentang pelbagai tajuk dalam page ini. Dan saya merujuk juga Pinterest sebagai koleksi gambar-gambar yang menarik ataupun koleksi video-video menarik yang boleh menjadi inspirasi ketika berkarya. Okey, di samping itu juga saya menggunakan konsep mirroring, iaitu menggunakan telefon pintar. Okey, telefon pintar, saya mengajar murid saya melukis digital menggunakan telefon pintar, iaitu menggunakan aplikasi Ibis Paint. Ini contoh yang saya boleh lukisan kita, dan kita boleh undo balik segala kesilapan-kesilapan kita. Okey, sekian perkongsian saya tentang penggunaan digital dalam PDP saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Okey, saya juga sebenarnya terujalah apabila dijemput untuk buat perkongsian macam ni. Dan saya rasa saya antara apa tu yang bertuah lah bila terpilih sebagai cikgu juara digital ni. Sebenarnya bukan sebab saya yang banyak dapat digital tu, tapi bila termasuk je dalam apa kata apa, terjerumus je dalam cikgu juara digital ni, macam-macam pendedahan lah saya dapat yang apa tu, yang saya tak sangka saya boleh. Kadang-kadang cikgu, kita rasa macam kita boleh ke ni dalam dunia digital ni kan? Tapi sebenarnya kita boleh. Cuma kita kena ada minda yang terbuka lah. Dan buktinya saya sendirilah. Macam saya ni cikgu seni, macam mana saya nak blend kan digital dengan seni itu sendiri. Orang kata sebelum ni melukis-lukis tu dengan pensel biasa saja, tetapi bila kita terdedah dengan digital ni, dan alhamdulillah di Malaysia ni kita orang kata apa, peluang tu sangat luas lah. Jadi saya menyeru cikgu-cikgu untuk memohon anugerah pencalonan guru digital untuk tahun ini, insyaAllah. Dan saya doa cikgu dapat. Okey, contohnya macam ini saya kelaskan ada lima inovasi yang ada kaitan rapat dengan digital lah. Okey, yang pertama seperti smart art card ni. Okey, saya print pakai 3D printer. Sebelum ni nak guna 3D printer ni pun jadi kekok juga. Tapi dah biasakan diri dengan dunia digital ni, ada saya sebelum saya join cikgu juara digital ni, saya masuk kursus macam contohnya nak buat
nak create 3D kan guna Tinkercad, saya kena bayar RM70, saya kena bayar RM120 untuk 2 jam punya sesi sahaja. Jadi itulah saya cakap, cikgu-cikgu sekarang dapat peluang percuma sahaja cikgu. Dan janganlah kita mengkufuri nikmat Allah Ta'ala ni. Okey cikgu, ni Smart Art Cast ni antara yang mendapat pingat emas peringkat antarabangsa. Yang menarik tentang kad saya cipta ni, bukan saja sekadar kad biasa, tetapi bukan sekadar ada pen drive, tapi juga ada pointer LED. Ya, kalau cikgu-cikgu nak guna, student nak guna untuk buat presentation, ada pointer. Kemudian ada satu lagi, dia panggil ada dua pen emergency, pen merah, pen biru. Kemudian ada pula adapter micro SD. Okey, cikgu boleh gunakan combine dengan micro SD card phone cikgu ataupun phone murid-murid. Kemudian yang paling unik sekali tu ialah ada apa NFC teknologi lah. NFC teknologi ni dengar macam canggih cikgu, yang kita guna apa sentuh daripada telefon dan dia akan apa boleh linkkan ke mana-mana sahaja kan, macam apa touch and go kan. Tetapi rupanya cikgu, bila saya berkawan dengan orang-orang teknologi ni, NFC ni kalau cikgu tengok dalam Shopee, hanyalah RM4 dia link ke mana-mana dengan hanya menyentuh saja. Kita mungkin dah biasa dengan QR code tu, tapi QR code kena scan. Yang ini tak payah scan-scan cikgu, kita sentuh sahaja. Sentuh sahaja. Jadi cikgu boleh guna untuk pembelajaran cikgu dengan lebih laju daripada QR code. Okey. Kemudian inilah antara yang saya rasa sangat bangga dapat mengibarkan bendera Malaysia sepentas dengan negara China, Indonesia kan. Dengan membawa inovasi digital kita sendirilah, cikgu-cikgu dari Malaysia. Okey, kemudian ada juga saya ada tim inovasi di sekolah. Kami membuat satu dipanggil apa? Inisiatif pewangi yang boleh menghilangkan mengantuk kan, bulan puasa mengantuk kan. Kami menamakan ini, inovasi ini Mangi Vera Chillbot, perlis terkenal dengan harum manis. Bau buah harum manis itu dapat mengurangkan mengantuk ketika belajar. Jadi kami kepada pen. Jadi itulah saya cakap cikgu, sebenarnya macam-macam kita boleh integrate digital dalam dunia kita. Cuma kita kena, itulah cikgu, kita kena, orang cakap apa? Kita kena terbuka minda kita tu. InsyaAllah. Saya akan cuba buka minda cikgu juga dan jadikan inspirasi untuk cikgu join cikgu juara digital. Okay, yang ini pun kami mendapat pingat emas di Kuala Lumpur. Alhamdulillah. Okay, kemudian saya ada buat satu modul untuk belajar, murid belajar tentang design reka bentuk rumah, interior, landscape dengan datang ke rumah saya, tetapi disebabkan PKP, murid tak dapat keluar rumah. Jadi saya cuba belajar VR lah, macam mana nak convertkan video jadi VR, murid tak payah datang rumah. Dan murid hanya pakai VR, buka di YouTube tu dan mereka boleh masuk belajar modul seni bina, interior design, landscape dengan pakai VR sahaja. Jadi itulah gunanya teknologi cikgu. Teknologi kita ke arah yang memudahkan, mempercepatkan dan sebagainya. Okey, sebelum ni inilah model rumah yang saya buat yang kita boleh buka dalam tengok dan sebagainya. Tetapi dengan ada VR, bukan setakat kita boleh main dengan model, kita boleh masuk dalam model. Okey, kemudian saya juga belajar dalam CJD ni dengan Cikgu Fazli lah. Sifu apa dia panggil AR, Augmented Reality. Bukan Action Research ni. Augmented Reality ni kita boleh wujudkan benda itu, objek-objek tu dengan mudah. Saya pernah sebelum saya involve ni, saya pernah cuba nak tempah lah satu saja AR dekat orang yang pandai buat AR. Harga dia cikgu tahu berapa ringgit? Iaitu RM500 dia bagi diskaun dekat saya. Satu AR untuk pembelajaran.
Tetapi dengan saya meneroka apa ni, duduk dengan cikgu-cikgu CJD ni, Cikgu Fazli lah terutama tu, perkongsian beliau macam mana AR ni sangat mudah sehingga saya boleh ajar anak-anak murid saya membuat AR dia sendiri, bahan-bahan pendidikan mereka sendiri. Okey, dengan percuma. Okey, kemudian juga saya selepas jadi CJD ni, saya dapat juga satu lagi pendedahan iaitu membuat apps. Yang ini saya belajar menggunakan aplikasi Tankable. Jadi inilah antara apps yang saya gunakan untuk bagaimana nak melukis figura manusia, kan. Nak sebenarnya murid nak melukis tu bukanlah senang, kan, tetapi terutama nak melukis manusia, figura manusia. Jadi saya cipta satu apps yang mereka boleh melihat secara 3D dan mereka boleh tengok dalam pelbagai sudut mengikut nisbah kepala manusia. Okey, okey, dekat sini saya juga ingin berkongsi tentang penyertaan lah. Jadi cikgu amat-amat digalakkan untuk menyertai CJD kita. Sekejap, saya nak cari bahan untuk CJD. Okey, sekejap. Okey, sorry ya. Okey, so saya menyerulah cikgu-cikgu semua. Marilah kita ramai-ramai menyertai anugerah Cikgu Juara Digital ni dan kita besarkan family Cikgu Juara Digital ni, sebab bagi saya lagi besar kita punya family ni, lagi banyak perkongsian yang kita akan dapat lah. Dan saya harap cikgu-cikgu semua nanti boleh apa tu, kalau ada apa-apa masalah boleh apa kita, tanya soalan, kita akan cuba tolong cikgu, bantu cikgu. Dan kami amat berbanggalah kalau cikgu akan menjadi Cikgu Juara Digital pada tahun 2022, insya-Allah. Okey, sekian daripada saya, insya-Allah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, kembali lagi bersama saya. Okey, saya akan kongsikan borang yang perlu cikgu-cikgu hantar ataupun cikgu isi. Okey, di link nanti ada urus setia yang akan sertakan di dalam YouTube channel. Baik. Okey, borang ni seperti yang tertera. Okey, kalau cikgu guru prasekolah, cikgu tadika, cikgu guru sekolah rendah dan cikgu juga sekolah menengah, dan juga cikgu merupakan seorang pengetua atau guru besar atau guru penolong kanan. So, cikgu layak untuk mengisi borang ini. Okey. Baik, bila cikgu klik borang CJD ni, okey, seperti biasa ada email yang perlu cikgu nyatakan. Okey, kemudian nama sekolah, kod sekolah, alamat sekolah, lengkap. Okey, nombor telefon cikgu, jenis sekolah. Okey, kena pastikan betul lah cikgu klik tu. Okey, kemudian kategori sekolah, jumlah tahun berkhidmat sebagai guru, kemudian kategori guru dan cikgu mengajar mata pelajaran apa, sila nyatakan. Okey, dekat sini penting juga. Adakah anda pernah menjalinkan kerjasama dengan industri untuk sebarang projek ataupun program yang berteruskan digital teknologi?
Kalau ada, cikgu nyatakan dekat sini. Kalau rasa banyak sangat sekolah, kan, sebagai pentadbir kena isi. Kalau banyak sangat industri, cikgu boleh nyatakan dalam Word ke Excel ke, dan cikgu copy link. Okay, cikgu upload dalam cloud. Okay, dan cikgu copykan link dan nyatakan di sini. Okay, jawablah soalan-soalan ni. Okay, kemudian kalau pentadbir ada tambahan soalan, so cikgu nyatakan sama ada. Sekurang-kurangnya sekarang ni adalah kan Facebook, Instagram, TikTok kan. Mesti ada di kalangan guru-guru yang mesti adalah antara media sosial yang tersebut. Okay, kemudian cikgu bagi link. Kalau banyak sangat, kalau nak type kat sini susah, cikgu bagi link yang besar. Cikgu masukkan dalam Google Slide ke, PowerPoint Office 365 ke, and then cikgu nyata, pastekan link sahaja di sini. Okay, di bahagian soalan yang berikut. Okay, nyatakan kekerapan anda menggunakan teknologi dalam PDP. Cikgu boleh bagi tahu. Okay, kalau sekarang ni PDPR banyak menggunakan Microsoft Teams, Google Meet dan sebagainya. So cikgu boleh klik lebih dari 5 kali seminggu. Okey, sebagai guru anda, adakah anda menghadapi kesukaran untuk melaksanakan PDPR? Kalau yang passion dengan IT ni, teknologi, takkanlah cikgu jawab tidak kan? Okey, semestinya iyalah. Okey, jawab soalan berikut. Okey, sampailah di sini, cikgu muat naik resume cikgu. Pastikan file tidak melebihi 10 MB, okay. Terpulang resume dalam bentuk apa? Dalam bentuk video ke? Dalam bentuk slide macam saya cakap tadi ke? Ataupun Word ke? Ataupun Canva ke? Dan sebagainya. Cikgu boleh masukkan. Dan gambar berukuran pasport untuk MDEC gunakan lah. Okay. Carilah gambar yang cun-cun yang handsome tu kan. Masukkan dekat sini. Okay, kemudian video pengintegrasian teknologi dalam PDP yang berdurasi 1 hingga 2 minit. Cikgu gabungkanlah. Yalah macam saya cakap tadi, kita mengajar kita tak dan nak ambil gambar apa semua kan? Nak ambil video telah lagi kan? So cikgu ada masa untuk hari Isnin ni bersama dengan pelajar, minta tolong kawan sekejap untuk rakamkan cikgu punya aktiviti PDP cikgu tu. Okey. Kemudian kalau tak berjaya cikgu upload tu, okey, cikgu boleh bagi link sahaja. Cikgu dah letak dalam. Cikgu jangan lupa ambil peluang ni untuk sama-sama memberi peluang pada diri cikgu. Okey, itu sahaja dari saya. Lepas tu dah kan? Majlis mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Khairil Azmi dan juga Cikgu Juli tadi. Okay, jadi pada sekarang ini kita dah sampai ke penghujung rancangan. Izinkan saya membaca sepatah serangkap pantun. Orang sibuk dia pun sibuk, makan nasi nak tambah tahu. Suruh berfacebook dia pun berfacebook, suruh mengaji dia tak mau. Jadi sesamalah kita main bulan Ramadan ni, mengaji ni banyak. Mengaji buku juga. Terutamanya kita mengaji Al-Quran sama. Okey, kita berada di penghujung rancangan. Jadi dalam masa 5 minit ke 10 minit ini, saya akan bacakan soalan-soalan yang ditanya oleh para penonton, iaitu saya tuju kepada Cikgu Juli lah. Yes, okey. Okay. Soalan daripada Cik Amir Hamdi bin Cik Yahya, bagaimana pula tips bagi penyediaan video berdurasi 1 hingga 2 minit seperti yang diminta dalam borang penyertaan? Okey. Baiklah, Cikgu Cik Amir Hamdi. Okey. Baik, memang tak ada satu format yang khusus, okey, tapi storyboard macam mana
kisah digital cikgu. Sama ada cikgu nak tunjukkan PDP cikgu tadi, okey, ataupun apa kerja buat cikgu di sekolah yang melibatkan ICT, cikgu masukkan dalam storyboard and then cikgu gunakan aplikasi yang sangat mudah yang rasanya memang apa yang cikgu biasa guna. Okey, kalau sekarang ni pun ya ustaz, yeah, kita banyak sangat aplikasi yang menggunakan telefon sahaja. Jadi memang orang kata apa, mudahlah, sangat mudahlah. Kalau nak menggunakan software yang kalau ada kemahiran menggunakan software yang lebih tinggi, tak ada masalah. Tapi pastikan size dia kalau ikut yang biasa tu 16:9 kalau tak silap saya, okey, untuk yang frame cantik lah dalam YouTube, kena tengok jugalah dari segi tu. Okey, terima kasih Cikgu Juli. Harap soalan tadi terjawab. Jadi soalan yang kedua pula saya ajukan kepada Cikgu Khairi Anwar, Khairi Azmi. Puasa ni tersasul pula. Okey. Baik, soalan daripada Tiha Nasha. Cikgu bukan cikgu ICT pun boleh juga kan? Maknanya nak tanya cikgu apa yang boleh masuk ni? ICT sajakah? Cikgu kalau buka ICT pun memang sebenarnya cikgu buka ICT lah yang kita nak galak-galakkan sangat. Cikgu ICT ni mereka dah terdedah dengan teknologi ni kan. Tapi cikgu, macam contoh saya lah, saya cikgu seni, cikgu pendidikan seni visual. Jadi alhamdulillah. Jadi untuk makluman penonton, kalau untuk pengetahuan, cikgu Khairi Azmi pun dia cikgu PSB. Tadi cikgu Siti Faridah dia cikgu kimia. Cuma cikgu Juli ialah dia ada kaitan dengan ICT. Jadi semua cikgu berhak untuk menyertai. Dia ada masalah. Okey, kemudian soalan yang ketiga. Untuk cikgu Juli pula. Daripada cikgu Nazariah binti Muhammad Khalid. Video tu video PDP. Maknanya kita tak boleh guna video semasa PDPR dulu lah kan? Macam mana tu? Video tu video PDP. Jadi macam mana tu nak jawab? Boleh, tak ada masalah. Cikgu boleh gunakan video semasa cikgu masa PKP tu, bolehlah selit. Idea ataupun kreativiti cikgu menyusun atur video tu terpulang. Maknanya cikgu kena ada storyboard lah. Apa benda dia punya intro dia, kemudian pertama, kedua, ketiga tu. Jadi video biar sempoi tapi gempak. Itu. Okey, soalan terakhir daripada Nur Haslida Razali. Cikgu Khairil, okey, mana macam mana nak join grup cikgu juara digital ni? Isi borang. Itulah step yang pertama, cikgu isi borang cikgu. Lepas tu nanti akan ada sesi pemilihan. Itulah dalam borang tu cikgu buktikan bahawa cikgu berminat sangat nak belajar digital ni. Cikgu tunjuklah apa yang effort cikgu ada. Nanti yang selebihnya tu kita serah kepada juri akan pilih. Dan lepas tu cikgu akan join keluarga digital, insyaAllah. Tak silap 50 tahun ni. Ya. 50 orang. Kita mencari 50 ahli keluarga baru. Jom cikgu isi. Ada peluang. Okey, terima kasih. Jadi saya rasa semua soalan-soalan itu terjawab. Jadi maka merakhirlah rancangan kita pada petang ini. Jadi saya daripada pihak pengajar mengucapkan ribuan terima kasih kepada cikgu Juli, cikgu Khairil, cikgu Faridah. Dan juga izinkan saya baca selangkah pantun. Jadi cikgu kena kental aplikasi digital dalam jiwa. Wahai pendidik aktif digital, jom sertai CJD 2022. Okey. Okey, mari. Jadi pihak penganjur mengucapkan ribuan terima kasih kepada pendengar ataupun penonton yang sempat bersiaran tunggu kami daripada pukul 3.25 tadi sampai sekarang. Jadi mohon maaflah kalau ada salah dan silap. Jadi mudah-mudahan kita berjumpa lagi di lain kali. Ayuh kita sertai ramai-ramai Cikgu Juara Digital 2022. Jumpa dan jumpa lagi. Jom, bye-bye. Mari.